Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat malam. Okey. Terima kasih kepada anda semua yang mana yang hadir pada malam ni. Wayah ni banyak pula. Okey. So, sesi live pada malam ni which is memang saya nak buat live lama lah tapi kadut. Tapi tak puas hati market review ni pun saya rasa live yang memang penting jugalah setiap minggu. So, apa khabar semua? Apa khabar? Okay. Semua okay? Ah, mana komen? Tak ada komen ke? Saya akan mulakan nak buat analisa ni dalam masa beberapa minit saja lagi. Hope you guys ready. Okay, hi. Maybe komen masuk lambat sikit kot. Delay sikit. Waalaikumsalam. Okay, so kalau semua dah ready, kejap lagi memang saya nak start lah. Kita bagi masa sikit lagi, Ingat, saya ingat countdown tu saya nak buat lah dalam 2-3 minit lah. Tapi takut korang duk tengok jam tu duk pusing-pusing lama sangat, bosan pula. Baik saya buat countdown tu dalam mana berapa, dalam 1 minit. Lepas tu korang boleh nampak saya bebel dulu awal ni, okay. Awal dia minta gold dah, betul. Kita buat goal dulu kan. Betul kan? Kita buat goal dulu. Siapa yang masuk lambat memang terlepas. Okay, terima kasih banyak-banyak yang mana yang tag rakan korang. Lepas tu yang mana yang share. Tapi saya bagi tahu siap-siap. Waalaikumsalam. Okay. By the way, apa yang saya nak beritahu, yang sesi live saya okay, adalah partnership dengan broker FBS, broker FBS, okay. So broker memang yang saya boleh kata memang the best lah, one of the best dan memang terbaik broker FBS. If you guys nak register, you guys boleh register dengan broker FBS dengan link yang ada dekat bahagian bawah ni, bulletin dekat bawah ni, kalau you guys boleh tengok. So ada link dekat situ untuk registration, you guys boleh register. Dan juga, okay, saya nak post kat sini untuk korang nak tengok setup yang lebih lagi pada hari besok lah, pada hari besok. So, you guys, jap saya tulis sini. Okay, boleh? Boleh ke sah? So, siapa yang belum lagi masuk channel Telegram, so harap korang masuk lah join channel Telegram. Okay, sekejap. Bagi saya masa 10 saat, something like that. 10 saat lah, 10 saat. Tunggu sekejap. Saya tak boleh. Silap. Sistem audio. Kan. Sekejap. Okay. Set now.
nak ping komen jap. Ping komen. Okay. Tengok macam semua ada ready. EU, UJ, Gold, EU. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Okay. Ha, hope semua ada ready ni. Alright. So, you guys ready? Dah bersedia? Comment sikit. Comment sikit. Sini nak tengok. Comment sikit. Apa yang dah bersedia ni? Comment sikit. Nah. Mana mana komen dah bersedia ni, saya tak nampak ya. Ready ya, suara ready ya, yang lain ready. Ha, ni betul bersemangat. So shock sikit bila bila saya bercakap, so korang komen. Bila saya bercakap, korang komen. So memang best. Alright. Tapi semua dah join channel Telegram eh? Semua dah join. Semua dah join, bagus. Yang tak join lagi, klik saja untuk join. Ready, alright. So, apa ni dia suruh install sistem audio? Tu broadcast sistem audio, install the eCam. Install the benda. Tak payah kot. Boleh dengar? Okay. Dah boleh nampak kot? Okay, kita akan start dengan goal. Okay, ni si, yang itu saya bagi. Memang meletup kau. Nak meletup kau, so dia dah drop elok punya. Ini ramai profit eh? Goal eh? Saya bagi ramai profit eh? Okay. Sekejap, saya tengok juga komen korang. Okay. Jom. Kita mulakan. Tak apa, relax. Saya apa ekor kecil silver tu. Habis anak juga. Copy trade pun anak juga. Okay. Tapi tak apa, aku besar. Okay, okay. Alright. So, go ni pasal apa dia turun. Tengok. Dia dah buat reversal dekat sini. So, kenaikan dia pun. Nampak sini dia buat correction elok. Oh, and dia memang dia nak turun. Sebab saya dah beritahu banyak kali. Memang gold akan turun dulu. Cuma expect. Expected untuk dia nak turun yang lebih banyak tu memang tak dijangka lah. Okay. So ke mana lagi dia nak turun ni? Dia nak pergi mana? Of course lah. Dia akan try untuk break this low. Dia akan try break low. Tapi pada minggu depan berkemungkinan kita akan nampak dia akan buat satu correction dulu lah. Sebelum dia turun. Maybe daripada sini dia buat correction ataupun dia boleh turun terus untuk goal ni. Potensi kita tengoklah macam mana, sebab ini tak confirm lagi, dia belum ada apa-apa correction lagi yang lebih besar. So kita tengok dia memang rally. Goal ni memang dia rally sekarang ni. Dia tak ada apa-apa correction lagi. Nampak dia rally. Berkemungkinan high stand pun mungkin dia akan rally juga. Dia akan drop terus dan drop terus macam air. Nah, kalau dia buat correction pun berpotensi dia buat just macam ni je untuk goal. So, the best way I go adalah memang sell lah. If you guys nampak apa-apa correction yang dia buat dekat time frame yang lagi kecil, okay, you guys boleh cari peluang untuk sell. Macam ni. Lagi dia buat sell, lagi-lagi dia buat sell. Lagi dia buat correction, sell. Yang lagi dia buat correction, sell. Sekejap eh. Terpaksa reply sekejap eh. Kerja sikit. Alright. So. Settle gold. Tapi kepada silver. So silver memang profit. Memang arah memang sangat cantik. Cuma dia hit dekat atas tu dulu.
Memang dia pergi melebihi yang memang analisa memang memang cantik. Analisa memang tepat. Cuma saya trade akaun kecil memang memang out lah. Saya beritahu tu terang. Akaun kecil ya, sebab saya bulat besar. Cuma sekarang ni analisa yang saya buat memang memang menjadi. Gold, silver jadi. EU, GU, AU semua yang lain pun memang jadi. Analisa saya memang jadi. Tu saya boleh kata. Siapa setuju kat sini? Siapa setuju dengan analisa yang saya buat tu jadi? Siapa setuju? Setuju tak? Yang mana yang follow tengok dalam channel Telegram, tengok apa yang signal yang saya bagi itu. Siapa setuju analisa saya memang banyak menjadi? Banyak, serius memang banyak. Saya tak, tak bohong. Cuma kadang tu macam akaun kecil tu bila saya trade lah besar. Of course lah, dia tak boleh nak, nak tampung lah floating tu bila dia bila dia orang kata apa, dia keep buat correction, dia naik, naik, naik dulu. Tapi kalau akaun yang jaga MM memang of course memang memang profit. Memang memang profit teruk. Serius, gentle saya kata. Memang profit teruk. Okay. Saya nak tanya dulu, contoh balance ada 200. Okay. Kredit ada 100. Alamak, lampu padam pula. Okay, sekejap. Lampu habis. Tapi tak apa, tak payah kot. Okay. Contoh, bila ada 100, kredit 100. So, dalam UT ada 200. So, 200 tu boleh tampung semua ke floating kita. Okay. So, maksudnya tengoklah kalau macam yang selebihnya tu adalah bonus. Depends juga bonus bonus tu support apa floating atau tak. Kadang kadang bonus ni dia tak support floating. Kadang bonus ni dia just bonus saja. Contract to trade sampai cukup lot dan boleh withdraw macam adalah syarat-syarat dah. Sebab tu saya tak suka macam credit bonus ni. Better masuk biar apa biar trade dengan dengan apa biasa saja. Okay, nak tahu tampung ke tak tampung, tengoklah kepada berapa banyak MM yang kita guna. Macam mana macam mana kita punya MM lah. Margin yang kita guna tu banyak mana, lot tu kita guna banyak mana. Dia nak tampung sampai berapa pips. Kadang modal kita sikit banyak tu, dia hanya berapa pips saja dia boleh tampung. Dia tak boleh nak tampung sampai 1000 pip. Betul tak? Okay. So, kita continue. Screen sharing. Tak perlu lah sistem audio ni. Alright. So silver pun sama macam gold tadi, drop. Okay, dollar index. Dollar index. Ini dollar saya beritahu, dollar memang nak menguat. Menguat, menguat dah, menguat. Saya beritahu banyak kali dah, dollar memang nak naik. Dan sekarang ni dollar, okay, of course, dia dah buat breakout. Dollar. So, what happen next? Adakah dollar akan terus naik ataupun dia dah ready untuk drop? Well, for me, saya nampak dollar nak kuat, dia nak naik. Berkemungkinan memang very very strong, memang naik terus. Berkemungkinan. Dollar. So tengok dekat sini, simple saja nampak dia buat ni. Impulse, lepas tu dia buat correction. Saya dah ajak free ya tu. Saya dah bagi video free dekat situ. Siapa yang tengok video free yang saya buat tu? Follow aja impulse, correction, impulse. So if you guys follow dekat situ, dah nampak apa teknik ni memang you guys boleh senang kat sini. Nampak impulse, nampak correction dan juga boleh boleh agak dah boleh tahu dah. Dia memang akan naik. So dekat sini dollar index naik. Dan memang akan terus naik, naik, naik dan naik. Sampai bila saya tak tahu, cuma high snap ni berkemungkinan kita nampak dia akan jatuh dulu. Jatuh dulu as a correction. Okay, dollar index ni. Dia akan drop dulu as a correction. Cuma bila dia nak buat saya tak tahu, mungkin esok tu dia naik lagi, naik lagi, naik lagi dan lagi. Cuma sekarang dia dah strong. Ni pun aduh. Saya dah bagi signal ni lebih daripada profit yang saya bagi ni. Lebih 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 kokoh. Siapa ada entry? Lebih daripada target yang saya buat ni. Memang oi gila. Siapa dah masuk? Euro USD. Siapa dah follow saya punya setup dalam channel Telegram? Siapa dah follow? Ini daripada sini ni saya dah bagi area petak dah tu. 280 pip. Puh. Puh. 280 pip bye. Siapa dah masuk? Ha, ada.
Hold terus, sedap you. Ha, tu dah dah. Ha, tengok. Ha. Okay. Terbaik, terbaik, terbaik. Yang mana yang follow, tahniahlah. Saya cakap tahniah. Memang terbaik lah. Yang tak sempat masuk tu, aduh, saya tak tahu nak cakap macam mana. Sebab dia setup yang memang memang perfect. Atau apa yang memang dia nak bergerak memang laju macam ni. Dia nak kena tunggu, nak kena tunggu dia buat correction, nak kena tunggu dia naik, tengok ah macam ni sebelum dia drop besar. Tengok. Sebelum dia jatuh besar macam tu, tengok berapa lama nak kena tunggu dia naik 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 naik, naik slow slow slow. In the end, boom, jatuh. Lama nak kena tunggu. Bila dia jatuh tu memang sad ah. Sehari dua hari macam tu zak dia jatuh. So terlepas dekat situ. Tapi tak apa, tapi tak apa. Kita boleh lagi masuk set sebab apa yang saya nampak dekat sini, Euro USD memang nampak dia nak continue to drop. Likely memang continue to drop, memang memang break this low lah. Memang break low lah. Low ni memang dia akan break. Cuma the next week berpotensi memang dia akan naik dulu lah, buat correction. Tengok lah, tengok. MACD pun dia dah low sangat-sangat. Dan kalau kita tengok volume pun, tengok volume pun dia dah apa tinggi sangat dekat sini. And then dia kena buat correction dulu. Astaghfirullahalazim. Okay. So you memang nampak gaya memang dia nak drop. So siapa yang swing boleh hold dengan break even. Boleh hold break even dengan aman dan tenang. So yang ni dah tak perlu lah. Okay, setup saya buat pun memang menjadi teruk. Tepat yang saya target. Okay. So, nampak aja correction yang dia buat. So, cari peluang untuk sell. Selebihnya, kalau kita dia buat correction lama sikit, dan tunggu. Ya, ni tak perlu dah. Tunggu. Pound. Pound bersama. Sell. Ini tunggu macam biasa. Dia buat correction masuk je sell. Cuma correction kita tak tahu sebab dia dah turun banyak. Berkemungkinan dia buat correction besar sikit. Berpotensi dia naik, mungkin lah berpotensi dekat area-area sini dia retrace balik, lepas tu bawah dia drop, berkemungkinan. Saya menjangkakan macam tu lah, tu bawah dia drop. Di test sini dulu kot. So careful lah. Sebab dia dah drop banyak. Jangan expect lah hari Senin dia nak continue drop cair macam ni tu. Eh. Adok lah. Ozi, ni pun lebih daripada target. Nah, ni bawa masuk area petok yang saya tanda ni. Tengok ni. Lebih daripada target yang saya buat. Tu. Saya dah bagi dah area petok ni tu. Ngam-ngam tu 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 tu. Ngam-ngam tu. Apa tu dia buat lagi correction dekat sini. Yang apa tak masuk kah? Boom, jatuh. Dia buat elok je dekat situ correction tu. Tak masuk lah correction. Tak perlu dah. Tak perlu dah. Tu cantik dia buat correction. Should be kau masuk. Lepas tu dia drop. So likely bila dia naik dan buat correction, just entry je. For me macam bila dia buat correction tu, masuk lah. Tak ada cakap banyak. Tu. Mana saya tengok komen-komen. Ada lagi tak? Oh, senyap lah. Senyap lah. Masuk lah. AU, AU siapa masuk? Siapa masuk AU? Siapa masuk AU? Siapa masuk? Ada orang yang masuk AUD, USD. Setup yang saya buat. Itu pun memang jadi. Memang jadi. Tak tak? Oh, sabar, sabar bos. Sabar bos. Eh, kita go through satu-satu. Okay. Nah, mapping go masuk lambat. Nanti tengoklah balik. Okay, so lately ini pun sama, dia akan naik dulu buat correction. Semua pair USD akan naik correction. Akan naik dan buat correction dulu sebelum dia go down. AUD ni memang menampak kan, memang dia nak down banyak dulu lah. Memang banyak lah dia nak pergi ni. Banyak. Beratus peak kot kan. Maybe destinasi dia akan pergi ke bawah ni. 0.8 ni.
So ada lagi dalam 274. Boleh lah. Naik topik, lima topik. Berpotensi. New Zealand dulu. Lebih dia target. Tak apa lah. Cuma ni dia tak sampai. Dia masuk lah area-area tu. Nampak area dia touch. Tom. Dia tunggu drop. Oh, kau. Okay. Volume ni off. Ini pun sama New Zealand, nampak. So A, B correction dan C drop. Mana nak pergi lagi? Dia akan pergi lagi bawah ni. Maybe dia boleh drop terus, lepas tu dia buat correction besar ataupun dia just buat correction dulu bawah dia drop. New Zealand. Okay, fly. Fly me to the moon. And let me stay. Tengok tu. Yang ni je dia tak sampai target lah. Tapi sebab dalam channel Telegram ada saya beritahu, kalau kata boleh nak buy instant, silakan. Tak ada perasaan. Tapi tengoklah. So yang buy instant memang saya ucapkan tanya. Memang dia kau. Tengoklah. Saya bagi, saya ajak benda yang korang tu, video tu free saja tapi memang powerful. Saya dah kata dah, dia ada mesti ada impulse. Lepas tu dia mesti ada correction. Lepas tu juga tarik fibo, tu dia empom naik. Nampak ni tengok. Kan saya dah kata, saya dah ajak dah. Nak ambil impulse ni, boleh ni. Impulse. Tengok tu. See, dekat area 50. 50 ke 61, nampak dia naik. Boom. Sama kot yang ni. Tengok tu. Ni 61. Tu. Naik. Boom. Nampak? Saya dah ajak benda yang simple memang powerful. Tapi tak tahulah yang ramai yang fokus ataupun ramai yang guna pakai ataupun ramai yang memang orang kata apa, kadang ni tengok biasa ni. Kata tak payahlah. Belajar indicator pun penuh-penuh lah. Macam saya ni. Tapi pasal apa yang ni dia besar sangat. Gitu. Okay. Okay. Ada yang memang nampak. Nah. Faham tak? Siapa lagi yang belum tengok? Siapa lagi yang belum tengok? Angkat tangan. Siapa yang belum lagi tengok video yang saya post free tu, yang saya ajak benda free tu? Siapa lagi yang belum tengok? Ada lagi yang belum tengok video tu? Kalau tak ada, saya nak play dekat sini. Comment sikit. Mana ada yang belum tengok? Belum. Nanti saya rasa dia macam ni ke. Nanti saya. Sekejap lagi saya tunjuk. Sorry ya, kelam sikit. Dia lampu terpadam. Nak pergi ambil malah. Padahal belakang ni. Okay, nanti saya. Ada rekod. Ni kot. Okay. Nampak? Tak, ni dia cakap-cakap ni. Nampak tak video ni? Boleh nampak tak?
Set, set, set. Okey, ha ni. Tiga cara. Memang, memang, memang. Dia tak ada sound. Ha ni, dia nampak impulse. Lepas tu, correction. Lepas tu, tarik Fibo. Dekat area 50 ke 61. Simple. Saya dah beritahu lah. Ha, ni tak payahlah dengar. Nak dengar apa yang saya cakap, ada saya post dekat Facebook saya. Dekat Facebook page ni. Orang scroll je bawah-bawah tu. Ha, memang, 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 memang saya tak buka suara. Sebab saya nak korang tengok part ni saja. Korang nak tengok korang part ni, ha, dengar yang saya duk cakap ni. Boleh? Dengar yang saya cakap ni. Kalau kalau yang ni pun, kalau dalam video ni korang nak cakap, saya pun bercakap. Dekat ni jadi bengong sikit. Ha, nampak ni? Tengok. Ha, tiga cara. Okay, sekali lagi. Ada impulsive move. Lepas tu ni correction. Retracement. Fibo. 50 ke 61. Boom. Go. Settle. Simple. Ah, gitu. Okay. Senang. Tu saya share free saja uang. Cuma saja. Tapi dia ada lagi lah. Dia ada lagi lah yang detail lagi. Detail lagi memang korang kena dapatkan buku safety ni lah. Ni, buku safety ni. Okay, kalau korang tak percaya benda ni function ke tak, okay, korang tengoklah setup-setup yang saya bagi dekat channel Telegram. Sama aja. Serius, gentle. Ini adalah basic dah. Senang. Saya share bukan. Nak kata saya dapat apa, dapat duit ke, tak ada apa. Share free lah. Tak apa lah. Yang penting korang boleh trade, boleh buat analisa, boleh steady. Kalau nak tahu dia berkesan ke tak berkesan, korang buka lah market sekarang, korang check. Check lah yang mana ada impulse, sekejap lagi dia mesti buat correction. Saya dah tunjuk, tadi pun saya dah tunjuk banyak kali. Memang banyak tu, dekat UCAT tu bersaipah-saipah. Bila dia naik sekali, dia buat correction. So dia naik lagi, dia buat correction. Kadang dia tak sampai pun dekat area Fibo yang saya tanda tu. Kadang dia, kalau memang dia trending, memang kata apa, momentum dia memang betul-betul strong sangat. Dia retracement dia sikit lah, 21%. Ataupun kadang dekat-dekat 38% macam tu. Lepas tu dia terus boom, terus naik. Dia tak kira dah. Okay, boleh? Tenang saja. Nah, alhamdulillah. Saya buat sekadar yang mampu, kita share sama-sama lah. Saya trade pun saya bagilah. Ni pun betul. Ni pun betul. Nah. Ni Azhar bin Latif dah grow kau-kau. Ya. Nak kau perasan tak kenal tak ni Azhar, saudara Azhar bin Latif ni. Hari tu dia saya dah post result dia yang dia trade jadi 12,000. Model saya tak tahu lah apa. Model saya tak tahu lah apa. Cik Azhar boleh share lah kalau nak share dekat komen ni berapa modal, sebab ada yang menjadi spekulasi dia ni demo lah apalah. Tapi tak kisah pun, kalau kata demo pun tak kisah. Walaupun dia consent pun tak kisah. Sebab kita trade bukan kita nak tengok pada base amount. Kita nak tengok keberkesanan kita boleh trade tu, benda tu jadi merah atau jadi biru. Biru banyak ke ataupun merah banyak. Itu yang kita mahu. Kita bukan nak tengok kepada modal apa. Yang mana yang duk kata apa, kot lah ada. Kalau tak ada, tak apalah. Semua belakang kah. So, Tuan Zah, kalau nak share, boleh silakan share. So, boleh tengok yang saya post tu, tengok. Saya ada post memang result dia, 12,000. 12.9. Lah, tak tahulah kalau tu, kalau dia close. Kalau dia tak close, tak tahulah apa. Okay. Sambung lah. Ish, duduk keluar juga lah. Okay. Swiss pun naik. Ni pun, sih, tengok. Baru tadi saya ajak. Baru tadi saya tunjuk. Tu, nampak? Impulse, reversal, dia buat correction. Lepas tu, boom, dia pergi. Gitu. UJ ni kan itu saya target untuk buy. Saya target market dia nak naik, buy. Ingat? Saya kata UJ ni dia akan naik. Macam ni dekat areas ni. Saya nampak, okay, saya target memang dia nak naik. So, dia naik, dom. Capai target, okay, drop. Ni pun sama, nampak? See, level 50 ke 60, boom, naik.
Cuma ini korang tak berapa perasan correction dia. Ha, sebab dia ada lah, dia ada lah. Dia ada lagi lebih detail lah yang tu. Lebih detail memang kena belajar lah. Ha, nak belajar memang kena korang beli buku SFT. Ha, mahal tak apa. Kalau rasa mahal lah. Kalau rasa mahal, mahal tak apa. Sebab untuk ilmu. Tak ada apa masalah. Ha. Sebab buku ni pun memang kita baca untuk kita nak trade. Kita nak buat profit kau kau. Macam Tuan Zahar kata tadi. Tak rugi dia, dia beli buku SFT. Dia dah beli buku SFT, dia beli grow. Buku SFT tu dalam berapa puluh dolar lah. Tapi dia grow 12.9 ribu dolar. Ha. Habis apa yang rugi lah kalau korang beli buku? Buku SFT untuk korang belajar. Tak rugi apa pun. Invest untuk ilmu memang tak rugi. Tu lah saya boleh kata. Ha. Kalau mana yang buat rasa macam oh, tak boleh lah. Trade lah, follow lah signal dulu. Boleh, tak kisah. Nak follow signal kan, nak trade pun follow. Ha. Tapi sampai bila? Sampai bila? Jadi korang macam tak ada knowledge lah nak, nak faham. Ha, sampai bila? Ha, se-elok-eloknya memang kita kena belajar. Ha, kita kena belajar sebab you guys pun tak tahu. Saya ni pun tak tahu saya hidup berapa lama. Ha, kalau kata korang ada berharap signal setup, signal setup. Kalau tiba-tiba Allah angkat nyawa saya dulu, ambil nyawa saya dulu, saya tak ada. Ha, habis. Macam mana? Sebab tu lah saya wujudkan, saya buat create buku ni. Ha, supaya ada, ada kita apa student-student yang boleh belajar, ha, yang boleh kita guna pakai. untuk korang sendiri. Sebab saya tak mau 100% korang bergantung kepada signal dan juga on everything lah. Signal-signal lah juga. Kita bagilah percuma, kita share. Contohnya saya share setup signal, saya bagi je. Tapi selebihnya saya, dan seeloknya belajar. Itu yang penting. Sebab dia akan guna sampai bila-bila. Kena pula korang ni boleh hidup sampai 95 tahun. Lagi lah, saya pun tak tahu lah ada ke tak. Kena yang budak-budak muda ni korang daripada saya, yang mana yang 20 lebih ataupun 12 tahun lah, beli buku SFT ni. Ada je ni dekat bulletin kat bawah ni, korang boleh tengok. Ni dekat bawah ni ada tulis ni, tak nampak ada jalan kat situ, ada link seniforex.com. Buka website tu, beli, make purchase terus. Tak payah cakap banyak, esok kami post. Lepas tu belanja berapa lah. A to Z. Tapi kalau tak mau nak test dulu yang saya bagi, tunjuk video tadi, boleh, silakan. Tak ada masalah. Boleh guna yang tu. Percuma je. Sama tu je. Kod lah nak test lu tak open nak akin kan. Silakan. Okay lah. Okay, so dollar yen. Dollar yen ni dah jenis tricky sikit. Berkemungkinan saya nampak memang nak naik satu kali lagi. Satu kali lagi. Berkemungkinan. Ataupun sebelum ni nak naik tu boleh berpotensi juga dia drop lagi sikit and then dia naik. Sebab saya memang target dia nak naik dan break. Ni dia nak test ni. Tapi tu dia nak sampai dah sebenarnya. Saya nampak gaya macam dia nak test dekat area sini. Dia nak naik ni. Dia naik, lepas tu dia break. And then dia drop. Drop ni memang dia drop hard. Memang saya aim yen pula. Ni. Ha, yang ni. Ni, saya memang target, memang expect memang dia naik. Dan dia akan break. So, selepas dia break dekat sini. Memang saya target dia akan drop. Drop pun drop memang laju. Memang hard. Saya expect macam tu. Itu jangkaan yang saya buat lah. Prediction saya, analisa saya. Saya nampak macam tu. Macam mana? Saya memang in detail lagi lah. Itu. Right. Euro yang drop. Sell di kotak biru. Jatuh. Dah. Malah nak kata apa. Yang ni sebab saya tak sempat bagi kot dalam channel. Sebab banyak saya bagi. Memang banyak. So cukup. Okay, so yang ni bersama memang akan berlaku kenaikan dulu. Dia akan buat correction dan dia akan continue to drop. Ni pun sama saja. Tengok. Yang ni saya bagi signal tu, nampak tu? Tu. Ni ada apa? 50 lah. Saya nampak? Buy. Pum, naik target. Nampak? Saya target area-area sini saja. Lepas tu saya tak buat analisa. Saya tak buat analisa. Dia naik terus kan, dia naik turun kan, saya tak buat analisa. So nampak kepada tu, lepas tu nampak kaya dia turun balik. Tapi buy tu memang profit lah. Yang signal saya bagi ni buy daripada sini lagi. Cuma yang sell tu saya tak tempat nak buat analisa lah. Okay. Well, yang ni bersama akan berlaku kenaikan dulu, buat correction dulu. Lepas tu buat dia drop. AUDN, yang ni aja yang kena. Yang ni. Oh, yang ni buy kat sini. Cuma tu dia drop dan kena SL. Yang ni kena SL.
Yani je lah. Tapi tengoklah. SM berapa pip? Kalau aku ambil kat sini. Baru 20 berapa pip? 30 pip? Nah. Oh, 30 pip. Tapi you guys profit dekat EU, dekat GU, dekat AU, dekat NU, dekat UKAT, dekat gold. Lain masuk silver kot. Hold, hold tu profit. Korang lost baru 30 pip. Oi, tak fair ke ni? Ni membuatkan korang kena belanja saya. Tony Romas. Betul lah. Betul. Kita bagi setak kau kau. Belanjalah Tony Romas kat saya. Saya nak apa. Tu Romarek. Oh, itu sedap. Belanja saya Romarek. Dapat yang tu memang best. Baru berapa puluh ringgit. $10 je tu. Korang profit ribu-ribu dolar. Belanjalah. Tak ada saya gurau. Okay. New Zealand yen. Ni sampai ngam-ngam. Ngam-ngam. Dia touch lah. Touch kat petak ni. Dia turun-turun. So minggu depan. Minggu depan. Kita tunggulah dia buat correction dulu. Sebab saya tak boleh nak bagi orang kata apa, confirmation yang lebih jelas sebab dia memang tengah trending sekarang ni. Dia memang tengah trending call. Sebab dia boleh sampai dari sini retrace ataupun dia boleh retrace sampai dari sini price action lah. Ataupun dia boleh retrace sampai dari sini. Tapi saya nampak macam dari sini. Sebab dia dah drop banyak. So dia nak naik pun banyak lah. Mumpun di sini. Tapi dia akan maybe akan release sikit lagi. Bersubur dia naik. Sebab yang ni pun kita tengok nampak dia rally. Dia naik balik. Tapi yang ni dia follow trend lah. Yang ni saya tak rasa macam nak follow trend sangat. Pokoknya macam dia nak drop ni. Yang lain sama je. Ini. Euro Oz. Euro Oz ni naik. Tapi hit SL dulu. Yang tu yang jam tau. Sebab kita target kat sini. Tengok. Saya target buy. Analisa buy. Cuma tempat entry kita buy kat sini. Dan SL kat sini. Dia hit SL dulu. Dia hit SL. Lepas tu dia turun lagi dalam 20 pip tu. Baru dia fly. So kita hit dalam SL dalam 20, 26 pip, 27 pip macam tu lah. Tapi still prediction tu buy tu arah dia tepat. Arah dia tepat. Prediction buy tepat. Cuma entry. Bila kita entry. Lepas tu dia pergi lagi banyak ke daripada SL apa daripada target SL kita target SL tu dia memang hit lah. Lepas tu dia pergi lagi banyak. Lepas tu dia return balik. Yang tu memang kita out of control. Kita bukan bukan kita ni bukan siapa-siapa untuk kita control the market. So kita tak boleh nak blame siapa-siapa sebab prediction kita dah cantik lah. Memang cantik. Prediction dah cantik. Cuma dia hit dulu baru dia pergi. Tu tak ada nak buat apa. Itu normal lah. Ramai yang memang sangat-sangat banyak yang jadi macam tu. So yang ni pun sama, dia akan terus continue to naik lah. Dia akan buat correction Euro Oz dan dia akan naik. Euro New Zealand. Euro New Zealand hit SL. Hit SL juga. Yang ni sebab saya target sell lama dah sebenarnya. Ni daripada sini lagi. Ni daripada sini. Sell. Daripada sini lagi sell. Sebab saya target M&A naik sini, dia sell. Lepas tu saya, bila dia naik, saya pun target lagi, aim lagi, dia akan drop. Cuma, yang mana yang sell kat sini close, yang mana yang sell kat sini close, profit, tak apa. So, sini SL sikit, tak apa. Kita profit banyak. Relax lah. Kita trade memang serious weh. Serious. Trade ni memang kena relax. Memang kena santai habis. Sebab kita tak perlu naik emosi apa-apa. Bila kita lost ke, kita tak perlu naik emosi. So, chill je, santai. Okay. So yang ni apa Euro New Zealand nampak gaya macam ni nak up, nampak gaya. Cuma kalau kita dia buat reversal, kita akan go for sell. Sebab saya memang nampak macam sell lah. Sebab dia macam dia buat correction dekat sini. Tapi if dia buat correction kecil dekat sini memang cari buy lah. Tak payahlah tunggu cari sell. Kalau dia buat reversal, kita tunggu cari sell. Betul lah. Kalau dia buat reversal. Okay. Balance tak mesentuh sangat. Euro Swiss. Ni pun tepat. Tepat ke target. Ya Allah. Ini.
Oh, tepat nyoseh. Oh. Oh, tepat sel. Aku tanda elok elok. Sini sel oh, nombor tu. Oh, sel ruang petak ni boom jatuh. Lancar telegram pun ada kot. Oh, ngam-ngam. Ngam-ngam sampai ke error ni. Itu pacak boleh ni. Tak apalah. Okay. Europa ni correction sel je ni. Okay, GBPOS. GPOS slightly memang nampak gaya memang dia akan test top ni. Lepas tu we'll see lah. Kalau saya tak sentuh pair ni, malas nak trade ni. Sebab dia quite tricky sikit, so tak mau. Saya akan cari pair yang mudah-mudah. Saya tak yang mudah-mudah. Jadi pun tepat saya buat analisa memang naik. Prediction saya naik. Pound New Zealand ni. Naik elok. Oh. Helok dia naik. Cuma minggu depan kalau kita nak trade, saya duduk tepi dulu. Saya duduk tepi. Saya tak mau trade pair ni. Sebab takut kalau kita dia reverse, lepas tu dia bawa correction. Sebab dia dah break top sekarang ni. Dia dah break top. Ni. Buat eh. Dia dah break. So ini pula, dah ada bearish divergence. Bearish divergence. This one. Kita hanya menanti untuk dia buat reversal. So saya tak mau buat apa-apa pair ni. Ini pun okay. Ini dia dah masuk GBP cap. Dia dah masuk zone sell. For me, saya still vote kepada sell. Masih lagi dekat area yang sama. Okay. Nampak saya buat lama daripada sini je saya buat. Saya target memang dia drop. Tapi dia tak drop. Dia crawl, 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 crawl. Okay. So yang ni saya memang vote memang sell lah. Tak ada benda lain selain daripada sell. So we'll see. Tok Bohai Aero ni dia lama dah ni. Tok Bohai. We'll see. Kita tengok. Masih lagi dalam correction dan dia akan main lagi correction dekat sini. And then berkemungkinan besar kita akan nampak dia akan buat satu pantulan ke atas. Tak mau. Saya tak suka. Tak kenapa. Tak pasal apa. Saya tak tahu AUD, CHF ni apa semua ni. Saya tak apa-apa nak berminat. Dia saya tak pun nak minat, memang saya tak trade. Jadi cat. Ni nampak ni bearish, bullish divergence. So anytime dia boleh burst ke atas. Okay. Memang nampak correction yang cantik. Cuma tak ada lagi confirmation untuk buy. Tak ada reversal. So tinggal. Ni pun tinggal. Settle. Dah. Tu memang cantik USD. USD memang mantap. Dalam beberapa bulan mesti ada memang dia, dia pergi memang mantap gila. Serius. Dalam masa beberapa bulan. Dalam masa beberapa bulan. Contohlah dalam setahun ni kan. Dia dalam beberapa bulan macam tu. Dalam bulan tu dia akan ada, memang dia akan pergi memang kau-kau. Tu memang normal. Beberapa bulan dia memang. Tapi dia akan jadi sekejap lah. Yang lama tu bila correction. Correction occurs memang lama gila. Memang kita tak boleh buat apa tu. Tu memang kita, kita kena tunggu. Yang mereka nak buat, kita panggil apa dalam bahasa Melayu dia. Pembetulan harga. Awkward sikit lah bahasa Melayu dia. Tapi tak apalah. Okay. Nak tanya apps apa? Bukan, saya pakai TradingView untuk buat TradingView ni. Okey, kalau nak murid profit riban-riban, sibu profit 10 riban. Tak ada lah. Saya profit berapa aje. Account $1 pun MC. Okey, profit dalam 10-20 USD je. Hampir terlepas lah. Okay. Tengok ni ramai ramai yang yang bagi suggestion beli buku, beli buku SFT. Tengok. Sebab dia ni ni patut saya nak bagi tahu lah. Depa-depa ni yang duk macam depa tolong promote ke apa ke, bukannya apa pekerja saya ke apa dah. Jangan fikir lagu tu lah. Mereka ni student saya. Saya pun
Memang tak tahu. Memang ramai yang beli. Ramai. Ramai gila yang beli. Tengok, dua buku dah. Cik Azhar ni dah beli. Yang first ni yang second. Dia beli dua-dua. Modern. Tu dia. Tu dia. Tu Azhar beritahu dah. Saya baru tengok komen ni. Modern dia $700. $700 jadi $12,000. Peh. Tu Azhar, saya suggest close. Close withdraw. Saya suggest close withdraw. Tu nasihat saya, close withdraw. Kalau kata nak nak tinggal sikit, tak apa tinggal. Tapi withdraw, withdraw banyak lah. Withdraw, nak withdraw RM5,000 ke. Ambil, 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 withdraw tu. Serius, serius, serius. Dengar nasihat saya. Dengar nasihat saya sebagai seorang yang berpengalaman. Tak apa nanti menyesal. Sementara market dia tengah sedap, sudah tengah pergi. Sebab kita tak tahu minggu depan dia jenang. Takut kau dia buat lipat balik. Kalau kena break even, dia main pula emosi. Kalau aku close awal lah ni. Dia cakap macam tu. Dia dia redah aja, collect. Collect nak close separuh, withdraw separuh. Lepas tu simpan untuk trade. Boleh, tak ada masalah. Silakan. Model 700 ya. Okay, macam mana nak beli? Okay. Macam mana nak beli buku SFT? Okay, buku SFT ni, okay, buku SFT ni dapatkan dekat website seniforex.com. Okay, seniforex.com. Ni ada dekat bawah ni. Nampak bulletin bawah ni. Tu dia dah keluar tu. Tu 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 dah jalan tu tu. www.seniforex.com. So dapatkan buku SFT dekat seniforex.com. Harga dia $3.99 saja, buku saja, tapi kita ada promo yang sekali dengan apa? Baju kot. Baju ni yang saya pakai. Nampak. Start. Jap. Tu. Tu. Nampak tu. Ni. Ni baju ni. Nanti korang dapat sekali. Okay. Nampak. Tengok. Bukan nak promote. Okay, broker FBS ni okey kah? Broker FBS memang sangat okey. Serius, gentle. Memang sangat okey. Kalau tak mau broker FBS, saya ada lagi satu broker. Okay, boleh je. Tapi PM. Very clear review dan analisis semua. Thank you very much. Okay, you're welcome. Saya bantulah setakat mana yang boleh. Saya buat review yang mana yang okey untuk korang semua. Supaya korang pun boleh senang hati. Saya pun puas hati. Korang pun tak sakit hati. Tambah satu lagi. Okay. Buku V1 pun dah padu. Thank you so much. Ambil gaji dulu sebelum putih mata. Penyataan buku ni memang bagus. Terima kasih. Betul. Cari ilmu, beli buku dulu. Boleh ingat tenang. Betul. Ya, betul, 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 betul. SFT V2, version 2, 2.0 lah. Betul lah tu. Memang lawa, serius, memang lawa. Ada gambar dekat Instagram ni, sekejap. Saya bangkit. Ni. Allah, nampak? Ni, tu. Freedom. Ni baju. Stan. Bye. Dia macam ni lah, dia S, dia duduk tengah-tengah ni. Tu. So dia tulis kat sini, nampak tu dia tulis bawah ni seni forex. Saya tak boleh angkat lah, nampak lah sebenarnya perut lagi. Borai ni, dia tulis kat bawah ni, nampak? Seni forex dot, seni forex tak hebat. Okay. Ni maju ya. Okay. Tak ada. Tak ada. Tapi try godek tengok pokok dia ada update. Sebab dia kan kalau all ni dia kan kontrak. Dia kena macam ada dia ada kontrak dah. So kod dia update. Kalau tak mau ni ambil ECN lah. ECN lah depo lah 1000. 1000 USD. Tapi berbaloi lah sebab spread dia negatif. Dia start dengan negatif. So meaning that entry tu profit. Okay. Okay, terima kasih. Sama-sama Raj Rozan. Terima kasih pula yang untuk komen ni.
saya pun doakan korang semua sentiasa jugalah sentiasa sihat selalu, diberi kesihatan. Kesihatan tu yang penting sekarang ni. Korang, kita memang kita nak ya Allah yang aku murahkanlah rezeki. Murahkan rezeki, bagilah apa kaya ke, duit banyak ke, apa ke doa korang. Okay? Tapi kena ingat, yang penting ni sekarang ni kita nak kesihatan. Kesihatan. So kesihatan tu penting. Bila badan sihat, tubuh sihat, otak pun sihat, hati tenang. So memang barulah kita senang nak buat profit. Sebab setengah orang ni dia silap, dia terlupa. Kesihatan kesihatan tak mau jaga. Tapi otak dia fikir nak buat profit, nak profit. Nak duit, nak duit, nak duit, nak duit. Tapi kesihatan tak jaga. Jam lah macam tu. Jaga kesihatan. Tak jaga kesihatan yang paling terbaik adalah jaga pemakanan. Okay? Makan sebelum kenyang. Tu nasihat saya. Yang pro dah tamat. Dah tamat. Dah tamat. Sebab itu saya dah bagi tempoh. Dah tamat. So memang tamat. Tapi tengok. We'll see. Kalau kita buka balik. Tengok ni. Tengok. Daripada pengalaman daripada Encik Azhar sendiri. Memang power. Kalau dia tak beli buku dulu, dia tak reti pun tak Fibo. Sebab memang saya ajak, memang ni semua ni, apa yang dalam buku ni kalau orang tengok. Dalam buku ni semua semua international punya. Yang saya belajar daripada guru-guru daripada international yang memang kalau korang tengok dekat YouTube ke international trader apa semua yang memang dia yang legit lah, dia bukan indicator punya lah, yang memang naked chart punya. Memang dia pakai semua teknik-teknik yang dalam ni, memang semua yang saya dah kata apa simplify kan, dah memang dah apa saya upgrade sikit pun ada. Okay, saya upgrade lagi nak bagi, sebab nak bagi memudahkan lagi orang faham. Memang international pun, macam Fibo memang international punya, memang standard punya, memang standard international punya memang kita pakai kat sini. Tak ada ubah-ubah apa, memang ikut asal. Cuma kita top up teknik lah, kita top up teknik dengan wave, kita tambah wave lagi sebab kita nak arah market, kita nak tahu arah market. Lepas tu at the same time kita nak tahu behavior market, kita nak tahu structure market, and then kita nak tahu dekat price mana yang memang terbaik untuk kita buat entry, sama ada buy ataupun sell. So this combination memang dalam buku SFT saja. Personal coaching ada, tapi kena PM sebab saya tak mau review lagi, takut nanti saya busy. Esok pun saya ada nak mengajar. Okay, memang saya ada student, seorang student yang memang dia PM. Dia tanya saya, ada mengajar ke tak. So, saya cakap lah, ada. Tapi sementara belum launch, okay. Kalau nak, boleh je, tak ada masalah. So, ni saya buat kat live je lah. Saya tak mau umum apa-apa lagi. Kalau nak, kontak-kontak lah, PM tepi lah. Sebab saya memang tak mau launch ni sebab saya pun tengah galuk sikit sekarang ni. Alright. So, ada apa-apa lagi pertanyaan? Dah 54 minit. Ada apa-apa lagi pertanyaan yang ingin korang bertanya kepada saya sebelum kita sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Okey. Apa ni panjangnya? Patut lama nak tunggu komen. Okey, kita tengok sini apa. Cakap. Syukur sangat-sangat sudi berikan apa masa cetak ilmu pengalaman ni. Kami masih sangat kami ambil semangat. Saya nak tanya baru ni tadi baru teringat. Baru teringat sekejap sekali. Tak pasal. Baru merupakan idea alumni macam mana kita nak nanti idea ni. Kalau kita tahu pengisian entry tu. Okay, so kalau ada position yang hold and then ada certain event ataupun apa benda lah yang memang boleh mengganggu market, okay. So, tapi tak tentu juga, takut dia buka market tu dia terus jadi, okay. Careful lah. So, nanti bangun subuh tu check dulu, tengok dulu kalau tak ada kembang spread ke apakah. Then better set the E je lah. Kalau nasihat saya suka break even. Kalau nasihat saya lah, saya suka break even. Better break even. Set break even tinggi eh. Apa jadi. Tapi kalau macam yang floating profit banyak tu, macam Cik Azhar,
Close, ha? Kalau saya close. Okay. Okay, thank you so much. Jangan lupa untuk share live ni. Share live ni kepada kawan-kawan. Tag. Share dekat Facebook lah. Share dekat Facebook korang. Share dekat grup-grup Facebook korang. So, thank you so much yang join sesi live malam ni. So, dengan itu saya sudahi. Kita jumpa dalam channel Telegram pula. Okay. So, channel Telegram jangan lupa untuk baca pin message. Alright. Sekejap. Tapi sebelum tu, saya nak korang tonton dulu. Dah tengok? Oyster, babe. Teman time dia setiap minggu. Semua ada. Memang setak, memang quality. Memang cun. Bukan tu, sebenarnya kek. So, join sekarang, cek Telegram saya. Link cek Telegram ada tidak pin dekat itu. So, join. So, insyaAllah. Okay, kita profit sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat malam.